Baby bus. Hey, Mrs. Apa hal ini, ha? Macam mana pasang seat belt? Newborn baby ya. Okey, saya tunjuk cara betul pasang seat belt untuk newborn baby. Yang pertama, baringkan car seat dan pastikan car seat hadap belakang kereta. Kedua, turunkan shoulder belt ke bawah bahu baby. Okey. Ketiga, buckle seat belt dan ketatkan seat belt. Keempat, checking seat belt sama ada ketat ke longgar. Okey, pakai dua jari masuk ke chest baby untuk checking. Kalau boleh pusing, dia masuk longgar. Okey, ketatkan seat belt lagi dan checking lagi. Bila jari tak boleh pusing, maksudnya seat belt sudah ketat. Okey, dah siap. Oh, macam tu. Baby duduk baik-baik ya. Okey, miss, I tolong turun dalam kereta. Ah, jom.